السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي وفق عباده المؤمنين لاداء الفرائض والاعمال الصالحه واشكره على نعم لا تعد ولا تحصى من العطاءات والدرجات والنفحات واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له شهادة أرجو بها رفيع الدرجات وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبر الله جميع ولا تفرقو. Wahai umat Islam hendaklah kita bertakwa kepada Allah azza wajalla dengan sebenar-benarnya dan berbekallah kita sentiasa mengambil bekalan yang baik untuk keakhirat. Jauhkan diri daripada bekalan-bekalan yang akan menyusahkan kita berjalan di alam barzakh dan penyeksaan di akhirat nanti wal iazubillah. Para jemaah sidang Jumaat yang dihormati dan dikasihi sekalian. Marilah kita sama-sama bermuhasabah. Menilai balik menyemak semula hisap segala amalan yang kita telah lakukan sebelum kita dihisap di akhirat nanti firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Jasiyah ayat 26 dan 2 hingga 29 A'udzubillahiminasyaitanirrajim rajim. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم الى يوم القيامه لا ريب فيه ولكن اكثر الناس لا يعلمون ولله ملك السماوات والارض ويوم تقوم الساعه يومئذ يخسر المبطلون وترى كل امه جاثيه Keluarga terdakwa kepada kitabnya. Hari ini, kita akan menghukum apa yang telah kamu lakukan. Ini adalah kitab kita yang memberi tahu kamu dengan benar. Kami telah menghukum apa yang telah kamu lakukan. Maksudnya, katakanlah. Allah sajalah yang mampu yang boleh menghidupkan kamu kemudian Allah mematikan kamu yang ni kuasa mutlak menghidup dan mematikan itu adalah kuasa Allah Azza wa Jalla kerana itu kita sukar untuk membuat perhitungan nak buat maksiat fikir-fikir dulu boleh jadi sekarang kita mati nak menangguhkan ibadat pun fikir juga nanti kita menyesal di kemudian hari aku dulu diberi peluang dapat berpuasa, dapat salat, dapat bertahajud, dapat baca Quran, dapat berzikir, tapi semuanya tak buat. Jadi oleh kerana kuasa itu hanya Allah yang mengetahui. Kemudian pada malam Lailatul Qadar, Allah SWT berikan maklumat tahun ini siapa yang akan mati kepada malaikat maut. Jadi senarai-senarai orang mati sudah ada di tangan dia. Malaikat mau hanya menunggu masa saja. Bila sampai saat, maka di situ akan berakhirlah dunia seorang itu. Maka kitab kuasa Allah Taala itu la raybabhi tidak ada keraguan padanya. Kemudian Allah Swt. Ya jmaukum liom ilaiyomil qiyamah. Allah Swt. Kumpulkan kita pada hari kiamat la raybabhi yang tidak ada keraguan. Kita orang Islam, kita yakin dan percaya seratus peratus bahawa perjalanan hidup kita ni hidup sekarang mati alam kubur dan kita akan dibangkit di akhirat maka dengan itu maka jadilah kita ni orang yakin yang betul-betul yakin dan percaya dengan keyakinan hati dan yakin dari sudut amalan Allah peringatkan kita walakin aktsaran la ya'lamun tetapi ramai sebahagian besar di kalangan manusia tidak mengetahui sama ada kita betul-betul tak tahu kita ni akan hidup balik bagi kita orang yang beriman sudah tahu tetapi malangnya kalau kita buat-buat tak tahu ini malang dia panggil macam tak tahu sebab belum bersedia belum ada persiapan walillahi mulkus samawati wal ar milik Allah lah kerajaan langit dan bumi dan pada hari kebangkitan itu rugilah orang-orang yang berbuat kebatilan kejahatan dan kami lihat setiap umat itu berlutut setiap umat itu dipanggil untuk melihat buku catatan amalan kull ummatin tud'a ila kitabihah semua kita akan ditunjukkan surah amalan kita Allah kata apa al yawma tujzauna ma kuntum ta'malun ta Allah kata pada hari ini kamu diberi balasan terhadap apa yang kamu kerjakan sudah ada amaran sudah ada peringatan bila kita dapat surat amalan. Allah cerita lagi kepada kita, "Haza kitabuna yanthu alaikum bil haqq." Inilah dia buku catatan kamu yang menuturkan terhadap mendengar benar. Apa yang kita buat, yang zahirnya yang tersembunyinya sudah ada dalam rekod, sudah ada. Allahu Akbar. "Inna nas kunna nastansakhu ma kuntum ta'malun." Ta Sesungguhnya kami telah menyuruhnya malaikat-malaikat itu mencatat apa yang tamu telah kamu kerjakan. Ya Allah ya Tuhan kami pada hari yang mulia ini janganlah Engkau jadikan kami termasuk di kalangan orang-orang yang didedahkan amalan buruknya di hadapan khalayak. Allahumma stur awratina ya Allah sembunyikanlah kesalahan kami maka dengan itu berilah keamp keampunan dan kemaafan sebelum daripada kami mati. Muslimin Para jemaah sekalian, inilah kenyataan dan keterangan Al-Quran tentang buku catatan amalan. Rekod amalan bagi setiap manusia yang akan dibentangkan di hari kiamat nanti. Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang mukmin akan melihat amalan kita. Semua orang akan tengok perbuatan kita. Dan kita akan diberitahu apa yang telah kita kerjakan. Karena itulah di antara doa Nabi Ibrahim AS. Yang sangat menyentuh perasaan kita bila kita baca doa ini pada waktu malam. Tuan-tuan baca bila bangun tahajud. Baca doa. Al-wala tuhzini yawma yub'asun. Ya Allah, jangan engkau hina aku pada hari dibangkitkan. Wala tuhzini yawma yub'asun. Jangan engkau hinakan kami, malukan kami pada hari dibangkitkan. Jadi bagaimana kita tak nak malu di hadapan Allah Azza wa Jalla? Jawapannya jangan buat benda mungkar dan maksiat. Jangan buat benda yang kita rasa malu ditengok oleh orang di atas dunia supaya kita tidak dimalukan di hadapan khalayak ramai di akhirat nanti insya-Allah. Para jemaah, detik-detik dalam hidup kita ni sentiasa berlari tak pernah berhenti kata di ahli motivasi sebagaimana bergeraknya jarum jam di dinding begitulah ajal kita bergerak menuju ke tempohnya yang terakhir setiap hari masa berjalan dan berlalu membuatkan kita semakin hampir kepada ajal kematian dan semakin jauh kita daripada dunia dan kita akan tinggalkan dunia ini dan segala isi kandungannya keluarga kita, harta benda kita, rumah-rumah yang kita bina dengan begitu sayang, kereta-kereta yang banyak beratur depan tangga kita, semuanya akan menjadi milik orang. Akan menjadi milik orang lain. Kita akan berada seorang diri dalam kubur. Kita akan berada seorang diri dengan ditemani oleh amal kebajikan yang kita lakukan. Kalau tuan-tuan rasa kesunyian di alam kubur sangat menakutkan maka marilah sama-sama kita kembali kepada Allah membuat persiapan supaya apabila malaikat datang di hadapan kita di sebelah kepala kita kanan kita, kiri kita, kaki kita atas bawah ada amalan yang sedang menunggu untuk memberi jawapan perlindungan kepada kita bahawa hamba Allah ini telah seorang yang baik wahai para malaikat tak perlu kamu pukul dia tak perlu kamu seksa dia di dalam kubur ini pernah dalam riwayat hadis yang diriwayat oleh Imam At-Tabar yang lain-lain Malaikat Jibra'il datang kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berkata Ya Muhammad Ishma Mashit Fa inna kamayitun Wahai Muhammad Hiduplah sekendak kamu Sungguhnya kamu pasti akan mati Wahbib masyik ta fa kamu fariku Kasihlah kepada siapa yang kamu suka maka sungguhnya kamu akan berpisah dengannya sayang setara mana kita kepada anak-anak kita kepada isteri kita, kita akan tinggalkan mereka jadi kalau betul-betul sayang kita didik mereka dengan didikan yang baik dengan akhlak yang mulia supaya kita wattaba'athum zurriyatuhum wa alhaqnahum dalam Quran kata Allah Taala akan kumpul balik kita dengan zuriat kita kalau semuanya soleh insyaallah kita akan bertemu lagi dalam syurga nanti insyaallah wa amal ma syi'ta fa innaka majziyun bih beramallah apa yang kamu nak beramal kamu akan dibalas dengan dia wa alam anna syarafal mu'min qiyamuhu bil lail ketahuilah bahawa kehebatan seorang mukmin itu apabila dia boleh bangun berdiri pada waktu malam kita di bulan Ramadan boleh bangun lepas Ramadan tak tahulah ke mana dah maka marilah kita gilak balik istiqamah kita selepas Ramadan ini supaya kita tidak menjadi manusia yang hanya kenal Allah di bulan Ramadan dan manusia yang gagal di awal hari sebelum berakhirnya bulan Syawal ini. Para jemaah sekalian, kita sekarang berada di bulan Syawal. Ramadan sudah pergi. Sayang kita kepada Ramadan tetapi Ramadan telah berlalu. Namun apa yang telah kita isi di bulan Ramadhan baru ni kita berpuasa dengan adab-adabnya kita berqiyamul lail dengan penuh khusyuk dan takut kepada Allah Azza Wajalla. kita juga telah baca Quran dan bertadarus Al-Quran kita juga telah bersedekah dan berinfak di bulan Ramadhan maka hani allakum kita mengucapkan tahniah kepada kita dan mereka yang telah dapat mengisi Ramadan sedemikian rupa Ramadan berlalu di dalam gedung pahala kita penuh dengan kebajikan kita kata alhamdulillah maka kita tidak tahu apakah Allah taala lanjutkan umur kita sehingga kita dapat bertemu dengan Ramadan yang akan datang belum dapat dipastikan kita hanya bercita-cita dan berangan-angan nawa lagu mana tahun ni sibuk sikit tak ada juga nak khatam Quran sekali insyaallah harap-harapnya agak tahun depan dapatlah kita mengatakan kita berharap dan bagi orang yang telah mendapat taufik dan riayah Allah azza wajalla dapat menghidupkan Ramadan dengan sepenuhnya maka teruskanlah berpuasa teruskanlah ibadat selepas Ramadan ini berbahagialah bagi orang yang ber, dapat menghidupkan Ramadan di luar di Ramadan dan dapat meneruskan roh Ramadan selepas daripada bulan puasa ini mudah-mudahan kita akan dis, terdengar di telinga kita firman Allah Ta'ala kepada penghuni syurga kulu washrabu hani am bima aslaftum fil ayyamil khaliyah wahai hamba-hambaku kulu washrabu makan dan minumlah dalam syurga ini hanian dengan penuh kenikmatan kelazatan bima aslaftum fil ayamil khaliyah disebabkan amal yang telah kamu kerjakan pada hari yang lalu kata-kata ini insyaallah ta'ala kalau kita bersedia inilah ucapan yang kita akan dengar daripada Allah azza wa pada hari kiamat nanti maka berdoalah para jemaah sekalian biar kita ini termasuk di kalangan orang ini orang yang diucap tahniah disambut oleh para malaikat kematian kita disambut oleh para malaikat di langit dan di bumi ditangisi oleh makhluk-makhluk Allah Ta'ala kerana sudah tidak ada lagi zikir dan tazkirah yang telah disampaikan maka marilah kita memohon taufik kepada Allah Azza wa Jalla semoga amalan baik dan ketaatan yang kita lakukan sepanjang bulan Ramadan dapat kita teruskan lagi secara istiqamah dan berterusan selepas Ramadan sehingga sampai ke akhir hayat kita insyaAllah saya sudah keluar satu risalah dan juga beberapa tazkirah tuan-tuan boleh tengok sama ada di Facebook Abu Anas ataupun di channel kita di blog Abu Anas tentang istiqamah selepas Ramadan mudah-mudahan ada manfaatnya dan ada kekuatannya untuk kita meruskan istiqamah ini di antara cara beristiqamah itu iaitulah kita letak dalam jadual hidup kita maintain amalan yang kita buat di bulan Ramadan untuk kita teruskan selepas Ramadan dan di antara lagi kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla doa yang sangat menarik tuan-tuan boleh baca Allahumma inni a'uzu bika minal hawri ba'dal kaur Allahumma inni a'uzu bika minal hawri ba'dal kaur Ya Allah aku minta berlindung denganmu Ya Allah daripada menjadi orang tak baik Selepas Ramadan ini Setelah kami menjadi orang yang baik Salih, beramal banyak di bulan Ramadan Doa ini dibaca siang dan malam Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kepada kita Husnul Khatimah Akhir pengakhiran kita yang baik Kita mati dalam keadaan beriman Kita mati dalam ketaatan Kita mati dengan husnul khatimah Dengan lidah kita mengakhiri dengan ucapan La ilaha illallah sebagaimana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila seorang itu mati dengan kalimah la ilaha illallah dakhalal jannah maka dia ini akan masuk dalam syurga para jemaah sekalian puasa Ramadan adalah madrasah sebagaimana saya telah huraikan dalam khutbah hari raya yang lepas sebulan kita lakukan ibadat sepatutnya meninggalkan kesan dan perbuatan yang besar, perubahan yang besar pada diri kita patutnya ada perubahan peribadi setiap muslim menjadi lebih baik daripada sebelumnya orang yang berpuasa sebulan apabila tidak berjaya membina kekuatan ketakwaan kepada Allah azza wajalla tak naik taraf lepas Ramadan ni tak apa dah dengan masjid pula dah tak apa nak pergi ke masjid dah Quran pun hak sembil hari tu apa tak buka lagi Allah maka hendaklah kita muhasabah koreksi balik diri dan amalan yang kita lakukan kalaulah ianya telah kita buat dengan baik mengikut syariah ataupun amalan-amalan lain yang menyalahi peraturan Allah Azza wa Jalla maka telah kita cepat-cepat baiki masa masih ada kita bimbang termasuk dalam kumpulan manusia kam min saim laisa min siyami ila ju' berapa ramai orang yang berpuasa tak dapat pahala kecuali sekadar lapar dan dahaga Hal ini dikeluarkan oleh Imam Ahmad, Ibnu Majah dengan lain-lain. Maka kata di para ulama mertabat tingkatan muhasabah itu ada tiga tingkatan. Ia itulah yang pertama sebelum kita lakukan perbuatan. Nak buat benda kita kaji dulu. Baik ke tak baik. Ini yang terbaik manusia yang paling baik. Yang kedua ketika kita sedang buat. Kadang-kadang dia mari. Tengah duduk ibadat telak mari. Oh aku orang paling hebat itu dia panggil cocokkan iblis kepada perasaan riak dalam diri kita hapuskan cepat-cepat lintasan hati tidak menggugurkan pahala tapi kalau kita berterusan dengan khayalan tersebut maka gugurlah pahala kita wal'iyazubillah yang ketiga selepas melakukan ibadat kita kena semak balik ada kesan ke tidak sempurna ke tidak apa yang kita buat kemudian kita kena tengok kita kena tengok Apakah sebab-sebab kejayaan? Kalau kita berjaya Ramadan baru ni dapat mengisinya dengan sepenuh-penuhnya, maka kita kena maintain untuk Ramadan yang akan datang insya-Allah lebih baik lagi. Tetapi kalau gagal Ramadan yang lepas. Yang betul-betul kita berjaya Ramadan tahun lepas iaitulah hari-hari berada di bazar Ramadan. Ini berjaya. Kita juga berjaya tidak dapat menunaikan tarawih sampai sudah sekali dengan imam walaupun satu malam, dua kejayaan. Yang ketiga kita juga tidak jaga mulut dan lidah kita maka kita lah menihat inilah punca-punca di manakah punca kegagalan dan punca kejayaan syaitan mendidik nafsu kita sehingga kita begitu rupa menyambut Ramadan tidak sebagaimana orang-orang saleh dalam dunia makanlah kita berfikiran baik semak yang baik teruskan yang tak baik hapuskan jadi setelah kita bermuhasabah dan kita lihat kepada kesannya natijahnya maka kita tengok yang baik kita kekal dan kita cuba nak tambahkan yang tak baik kita tinggalkan awal-awal lagi jangan tunggu Ramadan tahun depan sekarang juga kita bertobat kepada Allah Azza wa Jalla kerana itulah kita lihat bila Ramadan berlalu manusia ini ada beberapa kategori ada manusia yang sangat suka dengan hilangnya Ramadan ada juga orang yang suka Ramadan pergi sebab dia dapat air raya namun dia juga telah melakukan ibadat pada bulan Ramadan. Maka kita mengatakan inilah yang baik. Dan ada orang yang berlalunya Ramadan dan dia telah beribadat dan dia juga rasa sedih dengan uh, kehilangan Ramadan itu, maka kita mengatakan inilah di antara manusia yang baik, manusia yang boleh kita teruskan istiqamah ini. Jadi para jemaah sekalian, biarlah kita duduk dalam kumpulan orang yang melakukan ibadat di bulan Ramadan dan orang yang rasa sedih bercita-cita untuk berpuasa lagi dan oleh kerana Ramadan lambat lagi, maka kita teruskan dengan puasa sunat supaya maintain kita dengan ibadat puasa tidak tidak berakhir dengan uh, sate-sate dan kuih-kuih muih kek-kek hari -kek raya yang begitu banyak dihidangkan kepada kita. Auzubillahiminasyaitannirrajim. واوضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا pada hari kiamat diberi kitab rekod amalan lalu kamu melihat orang-orang yang berbuat dosa berada dalam ketakutan terhadap apa yang ditulis dalamnya dia takut didedahkan di hadapan orang dan mereka berkata oh, celakanya kami kitab catatan apakah ini rekod apa ini tidak meninggalkan perkara yang kecil dan perkara yang besar melainkan semuanya ditulis dalam buku itu dan mereka dapati apa yang ada itu ditulis semuanya tertulis dan Allah Subhanahu taala tidak menganiayai hamba-hambanya maka para jemaah sekalian kita betulkan rekod kita supaya kita bertemu dengan Allah Azza wa Jalla dalam keadaan dosa yang diampun, rekod kita bersih, kita bergembira dengan ashabul yamin, orang yang mendapat surat di tangan kanan kita insya-Allah di antara takwa kita kepada Allah. Dan juga tanda-tanda ada kesannya madrasah Ramadan yang telah kita lalui itu maka kita pereloklah hubungan kita dengan Allah Azza wa Jalla berterusan. Di antaranya maintain amalan-amalan di bulan Ramadan itu kita bawa berterusan dengan puasa di antara puasa yang dianjurkan di bulan Syawal ini khasnya yaitulah puasa sunat 6 hari bulan Syawal. Tuan-tuan dan juga para jemaah sekalian dan juga puan-puan kita tanya anak-anak kita kalau isteri dan anak-anak yang ada qada galakkan mereka dan ayahnya suaminya puasa sekali mereka niat qada kita niat sunat supaya beri galakan jangan pula dia orang nak qada kita nak sibuk ayah aku nak gaya puasa lah puasa rugi buat ayah dia pula menghasut jadi tak ada kita saya dah bagi cadangan awal dulu eloknya orang buat rumah terbuka di bulan syawal ini kita mula buka petang petang sampai ke malam. Jadi sahabat-sahabat kita yang berpuasa tidak terganggu mereka nak puasa, mereka berpuasa dan mereka juga berhari raya. Alhamdulillah. Ini di antara perkembangan yang baik supaya kita tidak mengganggu orang. Kalau kita tak nak puasa lagi pun orang yang berpuasa dia boleh berpuasa. Itu di antara amalan yang kita kena jaga iaitu puasa bulan 6 hari pada bulan Syawal ini jangan lupa. Kita akan tanya lagi dalam dalam siri yang akan datang, dah puasa ke belum? Jangan pula akhir Ramadan akhir Syawan nanti ada juga jawab. ada dah ni hari lagi. Ini satu di antara perkara yang cukup berat. Dan di antara tanda Ramadan kita berlapar. Untuk apa kita berlapar? Untuk menimbulkan rasa ihsan, belas kasihan kita sesama manusia. Maka Ramadan mendidik kita supaya jadi manusia yang baik. Manusia yang baik hubungannya sesama manusia. Jadi kita nak jaga dua-dua. Yang pertama kita baik dengan Allah, yang kedua kita baik dengan sama-sama kita. Jangan hanya baik dengan manusia tapi tak baik dengan Allah Azza wajalla, maka ini di antara benda yang ajaib. Tuan-tuan boleh tanda dan kita boleh tambah lepas pada ini Di antara benda pelik juga di bulan Syawal ini saya tengok benda ajaib di bulan Syawal ini, ada orang yang berbangga-bangga sama ada dia bangga dekat Facebook dia ke dalam grup ke yang dia ni banyak sedekah oh bulan Ramadan saya berapa hari tajar morenya, buka puasanya, sedekahnya Hari raya pula tunjuk sapu-sampu hari raya tapi malangnya hutang orang tak ada dalam kira-kira hmm. duduk tayar duduk sedekah tapi tak bayar hutang ini pun manusia pelik sedekah tu sunat yang bayar hutang tu wajib kenapa nak nak bangga dengan dengan sedekah sedekah hutang dia tuan dia berapa kali minta dah tak bagi-bagi bagi hari raya pun lari juga ini manusia yang ajaib yang kedua ajaib hari raya ada orang yang masya Allah semua rumah orang dia boleh pergi belaka rumah kawan boleh pergi kawan yang jauh-jauh pun kadang-kadang 3 jam kena repoh jam mazhab kita di kawasan kita ni dia panggil mazhab jam jalan raya ada orang mari daripada macam kolokrai sampai 3 jam pun ada nak kata kau mana Allah Taala nak uji kita. Insya-Allah kita doakan semoga uh, akan berakhir apa ni uh, kesesakan ini dalam masa yang terdekat. Jadi dia boleh pergi belaka, rumah kawan boleh pergi, rumah kita boleh pergi, rumah keluarga sendiri tak pergi. Rumah nenek kita, rumah atuk kita, rumah mak saudara, pak saudara kita tak pergi. Panggil sugi gaya pun tak pergi. Tapi rumah kawan boleh pergi. Kita kata ini manusia ajaib. Ajaib. Yang ketiga di antara ajaib juga habis kampung dia boleh pusing ujung kampung pergi ujung ni boleh pergi tapi masjid tengah-tengah kampung tak sampai juga dia pelik ke tak pelik? pelik lah ni untuk air raya kalau lepas pada raya ni kita kata dia boleh naik basikal 50 kilo naik bukit pula tu jogging maraton 20 km nak pergi ke masjid 50 langkah tak sampai ini manusia ajaib jadi saya harap tuan-tuan tak jadi manusia ajaib di bulan Ramadan di bulan raya dan juga pada lepas pada hari raya. Kita jadi manusia yang betul, manusia yang normal hidup dia, kenal Allah di bulan Ramadan, kita kenal Allah Taala di luar Ramadan, kita baik dengan manusia dan kita juga baik dengan Allah Azza wa Jalla. Inilah di antara perkara-perkara yang pelik. Kita juga kadang-kadang menjadikan agenda hari raya ni seolah-olah macam pintu terbuka. Sedangkan Ramadan mengajar kita supaya menjadi takwa. Kita dah kita jadi oleh kerana hari ni air gaya bebas sebebas-bebasnya. Nak buat maksiat boleh, nak berjumpa gau boleh, nak pergi masjid boleh, tak pergi masjid boleh. Maka inilah manusia yang ajaib. Ramadan kita ajaib. Syawal bertambah ajaib apabila manusia tidak mengenali Allah kecuali illa qalila kecuali kelompok yang sedikit. Allah masabbitna 'alal haq Ya Allah, tetapkanlah kami di atas jalan yang benar. Ya Allah rezekikanlah kami dapat beristiqamah di atas jalan Engkau redai. Ya Arhamar Rahimin pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain banyakkanlah selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan al nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima